Baik, seterusnya Allah sambung pada ayat yang ke-22, innal abrara lafi na'im, sesungguhnya orang yang berbakti itu benar-benar berada dalam kenikmatan syurga. Ayat ke-22 ini lebih kurang sama dengan ayat yang ke-13 surah Infitar. Masih lagi menceritakan tentang al-abrar. Kemudian bila Allah ceritakan orang yang al-abrar ni, nama mereka akan diletakkan dalam Illiyin. Seterusnya pada ayat yang ke-23 Allah ceritakan apakah kelebihan-kelebihan yang akan didapati oleh mereka yang namanya terpahat dalam Illiyin. Yang pertama ialah alal araiki yanzurun. Ayat 23, mereka duduk di atas pelamin sambil memandang. Kalau kita lihat ayat 23 ini, kelebihan yang pertama, orang yang al-abrar ini duduk di atas pelamin. Sama macam dunia ke Ustaz? Sudah pastilah berbeza dekat dunia. Sebab apa? Pelamin ni memang kita kalau dekat dunia pun suka. Macam kita tuan-tuan dulu mungkin tak merasa naik pelamin zaman ibu-ibu ayah-ayah. Tapi bila anak kita naik pelamin ataupun kita datang ziarah ke rumah anak kawan kita yang naik pelamin ataupun kahwin, bini kita bisik dekat kita yang jom yang nampak budak-budak tu ambil gambar atas pelamin, kita terasa juga nak ambil gambar. Bini kita ni tak larat, dia kata abang pergilah, saya ni gaul bang. Tapi kita bisik juga jomlah yang bukan selalu sekali-sekala. Jadi kita pun kena paksa dengan suami kita, kita pun pergi. Bila sampai atas pelamin tu, tengok-tengok bini kita yang excited. Seronok juga bang, seronok juga naik pelamin ni. Sebab apa? Pelamin ni benda yang seronok. Kalau kita ni tak berapa handsome, duduk atas pelamin, automatik jadi handsome. Sebab apa? Dia punya gambaran tu, suasana pelamin tu indah. Jadi orang ni dia memang suka pelamin. Dan kita bila masuk ke syurga kelak, bagi orang yang al-abrar ini, kelebihan mereka duduk di atas alal ara'i, singgah sana. Dan kelebihan mereka juga alal araiki yang zurun, duduk sambil boleh melihat seluruh pemandangan yang ada pada ketika itu. Macam kita dekat dunia, contoh kalau duduk atas pelamin dekat dunia, kita bukan boleh melihat semua orang. Contoh kalau pelamin kita duduk macam ni, kita hanya nampak orang yang mungkin dekat dengan kita. Kalau yang berada jauh di sana ataupun yang di belah kanan kita, kita takkan nampak. Sebab apa? Sebab dia ada batasan di dunia ni. Tapi kalau orang yang duduk di singgah sana syurga, kelebihannya duduk dan pandang sambil bersenggeng. Tak payah duduk macam ni. Kalau kita dekat dunia mungkin kita kena naikkan leher kita nak tengok siapa pula yang datang tu. Kita akan naikkan leher kita. Sebab apa? Nak tengok. Tapi dekat akhirat, duduk senggeng tu tak payah gerak dah. Duduk tapi boleh melihat. Seakan-akan mata kita ni bergerak, boleh lihat semua yang ada pada ketika itu. Itu kelebihannya. Macam tak jaya je Ustaz, masuk dulu syurga. Yang kedua ialah pada ayat yang seterusnya Allah sambung, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Ayat ke-24, kamu dapat mengetahui dari wajah mereka kesenangan yang penuh kenikmatan. Jadi antara kelebihan orang al-abrar yang masuk syurga ni, terpancar satu keserian, kenikmatan di wajah mereka. Sebab tu muka ni dia ada fungsi dia. Kalau kita nak tengok orang tu marah ke, seronok ke, bahagia, tengok muka lah. Tengok muka dia, ketat nampak. Kalau kita pergi surau nampak Haji Bidin muka ketat, jangan tegur lah. Mungkin tengah bergaduh dengan isteri ke, bergaduh dengan anak ke. Anak nak tom yam, dia nak makan kuih tiaw macam tu. Mungkin tengah bergaduh ke, jangan tegur. Tapi kalau nampak Haji Bidin datang ke surau muka ceria, daripada awal pintu pagar sampai ke tempat sah, senyum memanjang. Tanya Ji, kuat senyum hari ni? Bukan apa Ustaz, tadi baru bedah gigi, tak boleh nak tutup, kena senyum memanjang macam joker. Jadi itu orang yang masuk ke syurga al-abrar ini, wajah mereka terpancar. Makna kata kalau kita masuk ke syurga, tengok orang tu senyum, itu tanda orang yang banyak berbakti kepada Allah. Yang ketiga kelebihannya pada ayat 25, yusqawna mir rahiqim makhtum, mereka diberi minum dari khamar muni yang dimeterai tempatnya. Yusqawna ni maksudnya mereka diberi minum. Makna kata nanti masuk syurga,
orang yang al-abrar ini akan diberi minum. Macam kita kat dunia ni, kalau kita nak dilayan atau nak diberi minum, dua je kena jadi. Yang pertama, kena jadi orang kaya. Kalau tuan-tuan kaya boleh upah lah, orang gaji ke, tolong asuh kita, tolong suapkan kita, masakkan kita. Kalau tak jadi orang kaya, yang kedua, jadi orang sakit. Macam kita masuk hospital, klinik, ada nurse yang tolong suapkan, tolong urutkan, ambilkan ubat. Itu keadaan dekat dunia. Tapi bila masuk ke akhirat kelak, ke syurga Allah, yusqauna, akan diberi minum oleh orang yang al-abrar.